Ka. Tsunami. Ka. Tsunami. Ka. Ka. Tsunami. Ka. Ka. Hey. Kai. Tsunami. Ka. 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 Kai. Tsunami. Hey. Kai. Tsunami. Ka. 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 Tsunami. Ka. Ka. Tsunami. Ka. Ka. Hello. G'day. Ka. Ka. Ka.
Zunahme. Zunahme. Tsunami. Ka. Kalu? Ka. Ka. Tsunami. Ka. Hey. Wieder. Ya? Tsunami. Punchu. Ka. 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 Punchu. Ka. Ka. Punchu. Yeltiano. Tsunami. Punchu. Santaya. Ka. Ka. Santaya. Ka. Punchu. Punchua. Punchu. Soka. Unaga. Punchua. Taka. Soka. Ka. Taka. Ka. Ka. Onchia? Onchia? Taka. Ah! Punchu. Punchu. Taka.
원시야? 원시야? 스카츠 카 카 카 카 수나마 카 원시야? 진유. 갈음? 빌라? 갈음? 아이! 아이! 김사! 아이!
Ka. Ka. Yeah!
Soka. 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 Ka.
Ina? Taka! Oh.